What's up? Jangan lupa subscribe, on notification. Selamat menonton. Enjoy. Hi guys, kali ni kita pagi Jumaat ni kita on the way ke Bukit Maras. Okay, 5 orang dan satu kereta. Dah. Ni driver kita. Terima kasih. Memang So kita on the way ke Bukit Maras. Nanti kita tengok bila dah sampai kat sana. Jom. Hi guys, so kita baru je start naik Bukit Maras ni. Baru je kat bawah tu tadi. So banyak lagi nak kena didaki ya. So let's go. Okay, besar separuh ni Pak. Guys, setelah penat lelah, so sekarang dah sampai dekat puncak dia. Jom, let's go. Go. Wah. Hi guys, sekarang ni kita dah sampai dekat puncak Bukit Maras. Sebab kita naik pukul apa ni? Kita naik pukul apa ni wey? Kita naik pukul apa ni? 8:30 ke. Kita naik pukul 8:30, sekarang pukul apa? Sekarang 9:30. Sekarang ni dah 9:30, sejam jugalah. Dia baru je sampai, so kawan kita tengah beti 4 kali. Kita tengah set up drone untuk tengok. Jom. Sampai masuk dekat sana, ini adalah kawasan lapas, so korang boleh berkemah ke, lepak-lepak ke kan kat sini. So situ ada jual air, ni tempat korang boleh berehat. Sekarang ni hujan ya guys. Kita nak pergi kat mana tu. Cuma sebab atas ni memang tak ada orang lah. Kita je. Tu adalah dua orang jaga. Jom. Ni pun dia. Wow. Tengok pada view daripada atas pondok ni. Ni masih lagi dengan drone. Kesap je, kesap je. Oh, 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 oh,
Hi guys, sekarang ni kita dah perjalanan pulang, turun daripada puncak Bukit Maras ni. So jom. Jom. Di mana? Di mana? Balik. Balik. Mayang oi. Golek kimi. Golek kimi. Kita dari sini, sekarang kita balik kat sini 1.8km darat dengan 2, pergi dan balik. Hi guys, sampai di sini sahaja vlog kita kali ni. Korang jangan lupa subscribe, like, comment and share untuk next video. Ada yang skip cepat? Tak boleh. Maaf.